itulah peranannya leadership. Itulah peranannya kepimpinan, ya. Peranan kepimpinan yang terpaksa berdepan dengan segala risiko, dengan segala beban dan bukan sebenarnya untuk mencari dan merebut habuan sebenarnya. Pimpinan inilah yang kita mahukan, ya, untuk berani berdepan dan akhirnya membawa organisasi, parti dan koalisi kepada kemenangan. Ya, kita tahu, ya, dalam Pakatan Harapan sendiri, seperti mana yang Yana telah sebutkan berulang kali, saya tahu, saya bukan tak dengar, saya dengar, ya, punya perselisihan, perbezaan semua itu. Tetapi jangan kita tidak tahu bahawa pada akhirnya, ya, kita kena letakkan apakah sebenarnya yang paling mustahak, prioriti dan aula, yang paling mustahak untuk kita capai. Jadi oleh kerana oleh kerana kita punya kerencaman, kepelbagaian, banyak partinya. Jadi di situlah datangnya di situnya datangnya check and balance, itu datangnya perbincangan, diskusi. Kita macam mana pun tak apa, biasa saja. Kita berdepan dengan G14 pada saat-saat akhir, kalau tuan-tuan tahu bagaimana kita, ya, berkorban, pelbagai pengorbanan yang perlu dibuat. Dan akhirnya Allah Ta'ala berikan kemenangan itu pada kita, pada pembangkang. Jadi pada mengulangi perkara yang sama, memang kita menyebutkan bunyinya idealistik, tetapi dalam perjuangan perlu ada idealisme. Tetapi idealisme yang dicerakin dalam kerangka yang realistik. So you have idealistic realistic idealism, ya, dengan satu idealisme yang masih mampu dilaksanakan meskipun berdepan dengan berbagai karenah, berbagai stumbling block, berbagai halangan dan petualangnya. Tetapi itulah idealismenya. Dan dalam perjuangan, kalau sudah tidak ada idealisme, segalanya menjadi boleh belaka, ya, jadi satu yang bersifat istilahnya adalah everything goes. Jadi kita tidak akan ke mana-mana, lihatnya. Jadi oleh kerana itu, ya, betul, saya sebutkan sekali lagi, ya, kemah besar itu bukan dalam satu bentuk yang tertentu. Kemah besar itu adalah pembangkang pada akhirnya. It can come in many forms. Bentuknya boleh datang dengan pelbagai. Tapi konteksnya, the overarching, ya, consideration ataupun yang paling mustahak, yang menjadi sendi dan paksi kepada kemah besar itu adalah akhirnya supaya kita parti-parti pembangkang tidak bertembung sesama sendiri. Andainya kalau nak bertembung juga, pastikan pertembungan itu membawa manfaat kepada kita. Ada. Saya tidak perlu syarahkan perkara ini. Ada kala-kalanya kita terpaksa dalam tactical move, itu tak apa. Tapi itu bukan strategi, itu tactical. Itu adalah perkara-perkara yang kita ambil perhitungan dalam merangka beberapa tactical move kita. Tetapi mustahak untuk kita, sekali lagi saya tekankan, ya, kemah besar itu, ya, nampak bunyinya idealistik, tetapi itulah strategi, the united opposition yang akan menampilkan kepimpinan semua parti-parti pembangkang kita. Dan akhirnya mensabah, kerana ada 52 kerusi saja yang nak bertanding, itu pun akhirnya akan dipilih dan dibuat keputusan oleh parti masing-masing. Dan kalau boleh kita lakukan, ya, saya yakin memang akan banyak masalahnya. Saya tidak kata pada awal tadi tidak punya masalah. Dalam Pakatan Harapan sendiri pun saya sudah akui, dan saudara-saudara mengulang-ulangi perkara itu, saya faham. Tetapi ia tidak menafikan, dia tidak boleh menggugurkan keperluan kita untuk berdepan dengan musuh dan seteru politik yang mahu kita tumbangkan. Andainya kita tidak dapat lakukan itu, maka kita sebelum masuk gelanggang pun sudah hampir kalah, dan mereka sebenarnya boleh berkenduri lebih awal lagi. Dan saya pun dengar, ya, pandangan-pandangan think tank breakers, kalau pembangkang begini, they will win hands down. Mereka akan menang tanpa banyak, ya, perlu bertarung, kerana kita sudah, ya, tahu, kita tahu kalau kita bertembung 3, 4, 5 penjuru. Jadi itu, Liana, itu respon saya.